like a Hellcat. Okey. Selamat petang. Bersama saya, Panji Ringka daripada GoCoach. Dan tamu jemputan kita iaitu Encik Arif Zulhilmi. Ya. Okey. Terima kasih kepada saudara Panji Ringka kerana, and then tak lupa juga kepada Go Live, kepada GoCoach yang sudi menyebut saya sebagai panel pada malam ini. Saya amat terharu atas jemputan pihak tuan dan on behalf saya memang rasa teruja lah untuk pada malam ini. Okey. Jadi tajuk untuk kita hari ini itu training during pandemic, online ataupun offline, dan kira dia macam mana latihan kita semasa pandemik, sama ada online ataupun offline. Okey. Sebelum saya mulakan saya punya sharing moment saya pada malam ini, mungkin ramai yang tertanya siapa saya sebenarnya. Okey, nama saya Muhammad Arif Zulhilmi bin Alif, asal daripada Sarawak. So saya bekas pelari Malaysia untuk acara 400 meter dan 4x4, and then last saya represent Malaysia pada 2017 masa SEA Games 17, SEA Games yang ke-29. So saya sekarang ni berkhidmat di Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sarawak sebagai penolong pegawai di sana, dan saya di bawah cawangan pembangunan rakan muda. So dari segi basically seperti yang kita tahu sekarang ni kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 yang menyebabkan agak menyukarkan kita untuk membuat aktiviti yang biasa kita buat sebelum adanya pandemik ini. So dari segi program sekarang ni pun kita agak terhad, and then sometimes training kita have to buat online dengan coach, and then kita terpaksa, and then kalau macam tak ada PKPP, kita dapat buat offline, kita akan buat secara offline. So untuk pada mulanya pandemik ni bermula pada on March, kita orang terpaksa training secara online, and then we have to training with our own, and then yang kita terhad dengan facilities apa semua. So kita lebih buat kepada untuk basic training, and then kita buat more on kepada body weight semua, based on dengan kita punya specific to event kita. Macam saya buat masa pandemik hari tu, saya buat lebih kepada mobility, stability, and then kepada core, and then body weight training semua untuk keep maintain saya punya fitness, and then keep maintain dengan saya punya strength, and then power, everything yang saya perlu untuk ready untuk masuk dalam track. And then saya lebih buat kepada basic training untuk teknik, sebab dalam untuk event sprint ini saya lebih emphasize on teknik. Sebab apa? Teknik boleh membantu kita untuk buat larian lebih pantas, dan apabila kita boleh menguasai basic untuk training, basic untuk teknik larian kita, kita boleh pergi lebih laju. So benda-benda tu saya apply masa during pandemic masa tu lah. And then selepas pandemic hari tu, kita orang ada diberi kesempatan untuk training on track. Kita back on track, kita buat training seperti biasa, tetapi kita apply dengan SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. So SOP tersebut kita masih ikut sampai sekarang, and then sekarang ni untuk
kita akan buat penjarakan sosial, penjarakan fizikal untuk mengurangkan penularan pandemik tersebut. So untuk training offline kita buat seperti biasa training, seperti kita buat endurance semua, endurance speed, everything yang kita perlukan untuk event sprint ni. Nampaknya ada soalan. Ada tak dapat training online daripada overseas? So far untuk training online daripada overseas saya tak ada. Saya keep on training dengan saya punya coach. Sekarang ni saya training dengan local coach saya iaitu Cikgu Muhammad Ali, yang saya ikut daripada since 2007 until now. Saya masih training under dia, and then sometimes I become assistant coach for him lah. And then sekarang ni pun saya still training dengan dia secara online dan offline. So apa yang coach saya buat masa pandemik tersebut, dia akan bagi program based on dengan keperluan dan individuality yang based on individuality atlet tersebut. Macam saya dengan saya punya junior mungkin berbeza sebab apa? Sebab level of saya dengan junior tu berbeza. So kita orang punya training mungkin tak sama, tapi still we have to training untuk maintain our fitness. Macam hari tu saya buat lebih on core and stability and mobility. So sebab saya punya weakness dekat situ lah. So di situ saya punya training kita orang lebihkan based on dengan apa yang kita boleh buat masa pandemik tersebut. Okay. Sekarang ni Encik Arif masih aktif sukan juga? Okay, so far untuk sekarang ni saya masih aktif lagi. Walaupun saya tak aktif untuk represent Malaysia, tapi saya still aktif untuk saya punya fitness dan untuk tournament-tournament dalam Sarawak sahaja. And then saya sekarang ni aktif lebih untuk kepada sukan untuk agensi-agensi kerajaan iaitu MAKSA. Saya lebih fokus untuk tournament-tournament tersebut lah, untuk saya punya keep on maintain saya punya fitness and then feeling untuk tournament tu semua. Okay. Jadi masa yang 2020 ni kan, hari tu awal tahun abang ada ikut? Ada ikut, saya ada ikut. Saya masa tu saya ambil event untuk 100 and 200 meter. So untuk kira macam untuk first event untuk this year, walaupun saya 400 meter tapi saya boleh lari 100 to 100 untuk saya dapatkan feel tournament sebelum saya pergi 400 meter. So di situ saya boleh dapat rasa how to compete and then everything, sebab setelah sekian lama saya tak pergi untuk the big tournament, tapi MAKSA itu adalah salah satu platform untuk saya dapatkan feel tournament. And then as usual, macam atlet-atlet lain pun dia mesti ada warming up tournament untuk mendapatkan feel sebelum mereka pergi ke big event yang mereka target. Bagus juga macam tu Encik Arif. Jadi saya ada soalan lagi. Okay. Ni bukan soalan dah, tapi boleh Encik Arif ceritakan apa pengalaman jadi atlet Malaysia, lepas tu latihan dia berat lagi ke ataupun ringan, tak seperti yang coach Encik Arif latih sekarang? Okey, pengalaman saya dalam sukan olahraga ni, saya bermula daripada sekolah rendah, di bangku sekolah rendah. Bermula dari tahun 2005, and then saya full time training pada tahun 2007. So daripada 2007 sampai sekarang dia punya level memang berbeza dengan negara. Sebab level masa tu development dia memang jauh berbeza. Kita develop everything yang kita perlu, and then
benda-benda basic yang perlu kita terapkan masa development stage. And then pengalaman saya first time mewakili Malaysia untuk SEA Games, saya start daripada tahun 2013, and then start situ saya punya training program memang memang berlainan daripada yang saya pernah buat sebelum-sebelum tu. And then dia punya difficulty and then level dia semakin naik, and then everything dia makin become hard lah, sebab level of competition tu memang tinggi, and then international punya level, you have to compete with them, and then you kena selalu kena compete dengan diorang untuk pergi overseas untuk dapatkan feel sebelum pergi ke SEA Games. And then benda tu memang perlu komitmen yang 100% commitment, and then you have to train well your mental and your physical everything, and then you need to put your effort 100% when you training. Sebab itu komitmen amat diperlukan if you are represent Malaysia, and then itu yang saya apply daripada segi mental and physical. I have to train both of the element, sebab benda tu kita dah compete untuk physical, kita physical, and then we have to train our mental. That's why itu punya pengalaman untuk mewakili Malaysia tu memang agak berat compare kita wakil negeri, compare kita mewakili bahagian. So di situ banyak saya punya learning process. It's every time saya represent Malaysia, saya akan belajar sesuatu yang baru. Even though saya represent Malaysia untuk World University Game pun, I learn something, benda baru dari segi pada mental, and then even though saya terpaksa buat balik training balik saya punya teknik dengan taktik based on dengan keadaan semasa, dengan saya punya level fitness. I have to train mengikut kesesuaian individu, apa yang saya rasa sesuai untuk saya. So this very interesting bagi saya, and then pengalaman tu memang cukup bahagia bagi saya lah, sebab benda tu memang susah nak dapat if kita tak rasa apa yang kita lakukan benda tu semua. Tu je ke? Encik So far kalau nak dicerita tu memang panjang. So bagi saya, for those yang pernah mewakili Malaysia, mungkin dia orang pernah rasa apa yang saya pernah rasa, and then for those yang ingin rasa mewakili Malaysia tu, they have to train well, and then they have to compete. Mostly macam dalam sukan olahraga tu, they have to compete, and then they have to beat time untuk qualify for represent Malaysia. Dari situ kita boleh belajar banyak benda. Even though sekarang ni pun dalam olahraga, walaupun saya kira macam former national 400 meter, and then still saya masih learn macam mana nak improve saya punya 400 meter become better, and boleh beat timing saya punya personal best. Sebab sekarang ni pun saya masih learn teknik daripada saya punya idola, mostly untuk 400 meter memang dia orang kenal, former record holder for 400 meter and 200 meter, iaitu Michael Johnson. So Michael Johnson dia punya teknik memang bagi saya memang dia masih relevan boleh diguna sekarang, sebab basic yang kita mekanisme dalam larian ada di dalam sana. So for me teknik itu sesuai untuk saya dengan taktik dia, sebab each of athlete dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. So dari situ saya memilih Michael Johnson, sebab saya lebih serasi mengikut cara Michael Johnson compared to Wayne Kirk. Yang kita tahu sekarang ni dia record holder for 400 meter 43.03 seconds yang dia buat masa Olympic Rio 2016. Sebab sekarang ni pun based on dengan saya punya fitness level,
and then sekarang ni sebab kekangan saya, masa training saya tak macam dulu lagi, and then I have to match dengan saya punya fitness level dengan saya punya teknik and taktik untuk 400 meter sekarang ni. Sebab itu benda tu you have to experiment on yourself lah, and then keep on improving and then keep on learning apa yang kita buat mostly lah. Okay. Dia ada soalan. Yes. Ada terfikir tak nak comeback untuk wakil Malaysia? Ikut SEA Games ke apa? So far saya masih lagi try untuk ingin buat comeback untuk 400 meter, tapi I have to train lebih lagi lah, sebab based on dengan saya punya fitness and then saya punya umur sekarang ni pun sedang meningkat, and then saya need to work smart because untuk buat comeback represent Malaysia ni bukannya senang, sebab we have to train full time if can, and then we have to ikut jadual harian kita kena match. That's why saya sekarang ni masih lagi keep on maintain fitness. If saya dapat diberi kesempatan ataupun saya dapat perform well, InsyaAllah saya akan boleh, saya akan represent Malaysia kalau dibagi peluang lagi. Okay. Harap Encik Arif boleh mencapai tahap tu sekali lagi. InsyaAllah. Okay. Kalau abang Encik Arif boleh jawab, apa makanan kegemaran Encik Arif? Kalau untuk makanan kegemaran tu saya suka makan nasi ayam mak entik. That's one of my favorite lah, favorite food yang the only saya jumpa dekat area dekat Samarahan lah. And then saya pun suka makan mi kolok dekat area Kuching lah. Mi kolok sapi ke bang? Ke ayam? Yes, mi kolok sapi. Ayam pun boleh. Sedap. Sedap. Lepas tu kan abang ni, Encik Arif. Saya nak tanya, sekarang ni selain daripada bersukan tu kan, Encik Arif ada buat macam e-sport ke, ada kah? Okay, so far selain daripada training, saya ada juga melapangkan masa saya untuk join untuk e-sport. Sekarang ni saya ada juga mengikuti tournament untuk e-sport MLBB bersama dengan tim saya, tim saya e-sport. Saya punya group untuk ML dan PUBG lah. So daripada training, saya ada juga involvekan diri dalam sukan e-sport, dan selain tu saya juga ada membuat tournament untuk PUBG, tournament PUBG untuk bila-bila yang berada di Sarawak ni. Kita orang buat secara online dan offline. So masa bulan 11 hari tu kita orang ada buat offline punya PUBG tournament, and then di situ kita boleh menambahkan lagi aktiviti belia lah, dari segi bukan saja dalam sukan teras kita, tapi di dalam e-sport juga, sebab sekarang ni pun e-sport kita semakin naik and then semakin berkembang. So di situ kita membantu daripada Jabatan Belia dan Sukan ataupun Kementerian Belia dan Sukan untuk memperkembangkan lagi sukan e-sport di dalam
dalam program-program pembangunan sukan kita ni. Oh, okay. Bagus, bagus. Saya rasa idea tu pun macam bagus juga, Encik Arif. Ya, sebab saya memang suka tengok development of sport, especially yang sukan saya minat lah. Sebab di situ kita boleh cari lagi bakat-bakat pendam, and then sekarang ni pun tambah pandemik, kita boleh buat program-program online untuk membantu belia-belia yang berminat dalam sukan. Contohnya kita boleh buat program online basic training untuk for those yang minat dalam olahraga, yang pecinta olahraga semua. Kita boleh membuat free course untuk mereka, untuk sharing moment untuk mereka. Oh, kira macam Encik Arif nak mengumpulkan semua belia-belia lah untuk training macam tu. Saya mempunyai team, and then sebab sekarang ni pun kita orang tengah planning untuk macam mana mendekatkan lagi, untuk mengembangkan lagi program-program untuk sukan olahraga ni. Sebab olahraga ni one of sukan teras kita. Sekarang ni pun saya berbincang dengan kelab-kelab saya, ahli kelab saya, untuk memperkembangkan lagi bidang olahraga ni di area saya lah. And then at the same time saya cuba untuk membantu apa yang pengalaman saya untuk atlet-atlet SUKMA, and then sekarang ni pun di bawah kelab kami Axis Track and Field pun ada a few of them yang akan mewakili SUKMA. So di situ kita cuba untuk membantu atlet SUKMA akan lebih perform pada SUKMA yang akan datang. Sebab sekarang ni kita mempunyai ramai bakat dan ramai lagi atlet-atlet yang boleh mewakili Malaysia. Sebab sekarang ni pun kalau tengok daripada segi umur mereka masih lagi dalam proses untuk ke arah transition pergi kepada elite punya program. So di situ kita sebagai pencinta sukan olahraga cuba untuk membantu mereka untuk lebih maju dan lebih masa depan dia lebih cerah untuk mewakili Malaysia. Bagus. Sekarang ni kita akan jawab soalan pada yang komen. Okay, Fahan Muhammad. Dia kata bila nak turun ranau? Nak turun ranau tu tunggu pandemik. Tak ada pandemik, sebab sekarang ni saya suka pergi ke ranau. And then sebab environment sana saya suka untuk training dekat sana. Dia punya environment memang sejuk, and then that one of training method yang saya apply sepanjang saya berkecimpung dalam sukan olahraga ni. Oh, dekat ranau tu lah. Yes, betul. Sebab ramai juga yang saya punya members yang sama represent Malaysia pun dekat sana. So dari situ facilities sukan saya boleh dapatkan dengan kira macam dengan mudah lah dengan diorang punya assist. Oh, okay. Ni ada soalan lagi daripada Sufi Bin. Dia kata lock pencode unicorn dengan training je kat ranau. So sekarang ni kira macam kalau nak training tempat lain pun saya agak suka, sebab sekarang ni pun saya fokus dengan kerjaya saya sekarang ni yang bekerja sebagai penolong pegawai Belia dan Sukan dekat Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sarawak. So if dibagi peluang, insyaAllah saya akan training and then saya akan pergi ke ranau untuk training semua. So untuk
demi negara saya sanggup saya buat. Ya. Okay, macam sekarang ni sesi kita ajukan pertanyaan kepada Yes. viewer. Kita tunggu Yes. mereka komen dulu. Okay, boleh tak ada masalah. Okay, Muhammad Naim. Terbaik rap, mantap. Alhamdulillah. So mungkin masih yang tertanya-tanya lagi apa yang patut budak-budak macam atlet-atlet 400 yang ingin improve timing mereka. Saya ada sedikit tips lah untuk mereka-mereka 400 meter runner. Saya sekarang ni tipsnya adalah atlet-atlet perlu mendapatkan optimum teknik mereka yang sesuai kepada mereka. So apabila mereka mendapat optimum teknik and then plus dengan dia punya taktik mostly coach akan develop, and then di situ kita boleh emphasize lagi kita punya teknik, and then kita boleh enhance kita punya performance. Sebab dalam 400 meter ni dia memang critical, dia perlu develop kita punya maximum speed, perlu strength, dia perlu lactic acid tolerance, and then dia perlu endurance semua. So bagi saya, if atlet-atlet well trained and they have their own technique yang optimum teknik bagi mereka, so mereka senang-senang untuk perform well dalam 400 meter. Sebab mungkin teknik yang saya buat sekarang ni mungkin ada atlet boleh ikut, tetapi atlet lain mungkin tak boleh sebab mungkin dari segi fizikal dia punya development memang berbeza. Tapi if macam saya cakap tadi, saya punya idola adalah Michael Johnson. So saya cuba tiru, tetapi saya mengikut saya punya ability. So di situ atlet 400 meter dia boleh cari mana idola dia yang sesuai dan boleh mereka ikut cara mereka. And then kalau 100 meter saya punya idola mostly orang ramai minat dengan Usain Bolt, tapi saya lebih memilih idola saya untuk 100 meter. Saya memilih Asia runner iaitu Ryota Yamagata. Ryota Yamagata ni salah seorang atlet 4x1 untuk Japan yang menang silver medal dalam Olimpik Rio 2016. Ryota Yamagata dia punya ketinggian almost same dengan saya, and then sebab saya pernah jumpa dengan dia masa dekat World Mystic Game 2013 dekat Kazan Rusia. So saya admire dengan dia punya teknik, and then memang sesuai dengan cara larian saya dan ketinggian saya. That's why saya memilih Ryota Yamagata sebagai saya punya idola untuk 100 meter. Dan 400 meter of course top Michael Johnson. Ya. Okay, terbaik. Kali ni dia ada soalan juga. Okay. Encik Arif ada target tak untuk pergi Olimpik? Olimpik target memang ada, tapi kalau back to reality memang susah, tapi tidak mustahil untuk pergi ke Olimpik. Sebab apa? That is one saya punya dream untuk represent Malaysia, untuk pergi ke Sukan Olimpik. Sebab Sukan Olimpik one of memang the highest level tournament, and then memang hopefully saya berharap untuk represent Malaysia dalam Sukan Olimpik. Ni ada soalan lagi daripada Nizam Ashraf. Dia tanya, apakah kaedah-kaedah untuk mengekalkan stamina semasa musim COVID-19 ni? Okay, kaedah-kaedah untuk kita maintain kardiovaskular, mostly kita akan buat endurance punya training. Endurance punya training ni kita banyak boleh buat, especially
Kalau kita tak boleh buat daripada cardiovascular, kita boleh buat untuk muscular endurance. Muscular endurance ni kita buat body weight training. Kita set masa based on dengan prinsip-prinsip endurance yang kita tahu. Macam contoh, kita boleh buat Tabata based on dengan time, and then dari situ kita boleh develop kita punya muscular strength kat sana. So untuk CV untuk ni pandemic ni kita akan buat endurance lebih kepada general endurance. Kita boleh pergi long run ataupun kita boleh buat spesifik kepada event yang kita buat. Oh, okey. Terima kasih untuk tu. Ni ada lagi Farhan Muhammad lepas Toan. Oh. Cik Arif ada apa-apa lagi nak tambah? Macam beri motivasi ke untuk para atlet yang kalau sana? Okey. Ada. So, Ada soalan. ada soalan Okay. Kita Hold dulu. So untuk kepada atlet-atlet yang berkecimpung dalam sukan olahraga ni, saya berharap anda semua ikut apa yang coach anda bagi, and then apa yang coach anda buat tu adalah untuk kebaikan anda, and then keep on motivate apa yang anda lakukan walaupun kita pergerakan kita terhad, and then kita punya facilities training pun terhad, tetapi kita mesti cuba yang terbaik, and then keep on fitness kita maintain, dan especially kepada atlet-atlet yang muda, try untuk untuk compete untuk represent Malaysia, sebab who knows, siapa tahu yang dengan potensi kita ni kita boleh represent Malaysia on the next SEA Games. Oh yes, bagus juga macam tu. Ni soalan dia daripada Nur Fazila Anel. Dia tanya, benda yang paling mencabar untuk Encik Arif panjang dalam bidang larian. Benda yang paling mencabar. Benda yang paling mencabar bagi saya ketika karier saya dalam olahraga ini adalah dealing dengan injury sebenarnya. Sebab saya ada history hamstring saya koyak level 2 for both leg hamstring. So dari situ agak sukar lah macam bila kita macam on form tiba-tiba kita injured, itu yang menjadi masalah. We have to create another training program untuk rehab and then prehab untuk kuatkan tempat yang injured. That's why bagi saya benda yang paling mencabar adalah dealing dengan injury. And then once you have a chronic injury, memang susah untuk nak pulih seperti biasa. Dia akan pulih tetapi dia tak akan bukan macam kita yang normal dulu. We have to be careful, and then masa training pun we have to think untuk elakkan daripada injury. So kita punya nak optimiskan kita punya performance tu agak sukar lah. Oh. Ni ada kata-kata semangat untuk Encik Arif daripada Farhan Muhammad. Dia kata, saya support Arif demi negara tercinta. Muhammad Farzulullah Rosli. Terima kasih yang masih support saya. Lepas tu, ya. Macam mana tangan Abang Arif, Encik Arif macam ni ke? Yes. Ni daripada Muhammad Farzulullah Rosli. Dia kata, kadang bertanya, berapa sesi training untuk Encik Arif seminggu sejak bekerja ni?
untuk mengekalkan fitness? Berapa sesi training untuk Arif seminggu? Kalau sesi Sejak tu untuk bekerja. sesi untuk training, start saya bekerja ni, saya akan training satu sesi satu hari, so saya akan training dalam 6 sesi lah. Saya punya training daripada Isnin sampai Sabtu, and then saya akan full rest pada hari Ahad. So di situ saya punya rutin training saya yang masih saya amalkan. Oh, okay, keren. Daripada Muhammad Farzullah Rosli lagi, dia kata Ya. Muhammad Kundatsang sudah memanggil Encik Arif. InsyaAllah kalau pandemik ni reda semua, insyaAllah saya akan pergi sana untuk training. Ni ada soalan diajukan untuk Encik Arif daripada Hijam Ashraf. Buat masa Okay. sekarang, apa yang Encik Arif aim bagi training-training untuk mengekalkan rekod 400 Malaysia? 400 meter Malaysia. So sekarang ni saya masih saya punya aim adalah untuk break national record. So di situ untuk motivate saya untuk keep on training, di situ saya set saya punya goal, and then that's why saya keep on training, and then I know what is my goal. So di situ saya set goal apa yang saya nak, and then saya akan if macam ada masa tiba-tiba saya rasa malas training, tapi once saya fikir saya punya goal, itu yang membuatkan saya akan training semua. Oh, okay. Rasanya setakat ni sajalah kan Encik Arif untuk sesi kita kali ni. Okay. Mungkin kalau ada rezeki kita akan temu bual bicara macam ni sekali lagi Okay, di masa akan datang. insyaAllah. Okay. Right, terima kasih kepada Go Coach kerana sudi untuk menjemput saya, and then on behalf saya punya saya berharap kita boleh bekerjasama lagi next time, and then harapan saya kepada atlet-atlet yang di luar sana keep on training, kira macam jangan putus asa walaupun pandemik ni menyukarkan kita untuk training, tapi still keep on training, and then aim what your goal. So di situ kita boleh enhancekan lagi kita punya performance. So sekian daripada saya. Terima kasih banyak-banyak Go Coach kerana sudi. Terima kasih lagi lah sudi untuk menjemput saya untuk sesi temu bual pada hari ini. Sama-sama Encik Arif. Terima kasih juga untuk Encik Arif kerana sudi mengikuti track talk bersama Go Coach. Sama-sama. Sebab minta maaf kalau Encik Arif sibuk ke apa. Tak apa. Ada soalan lagi ni Encik Arif? Okay. Yang bawah ni tadi dah, yang si game bagi komenter. Yang ni kadang bertanya daripada Hijam Ashraf, kadang bertanya, ada tak Encik Arif and the gang nak buat satu tour ke sekolah-sekolah dekat Sarawak untuk sama-sama berkongsi ilmu? InsyaAllah dalam program, tapi sekarang ni due of pandemic, kita terpaksa hold kita punya program, and then that is one of our big program, big plan untuk development olahraga dalam Sarawak ni. Sebenarnya itu sajalah Encik Arif daripada saya jadi host. Okay. Terima kasih yang pada dah menonton kami dua ni. Okay. So terima kasih kepada penonton-penonton yang sudi join our live,
And then once again, terima kasih kepada Go Coach kerana sudi untuk menjemput saya untuk sharing moment pada malam ini. Terima kasih. Thank you. Thank you semua kerana sudi tengok live. Saya daripada Go Coach bersama dengan tetamu jemputan kami iaitu Encik Arif Hilmi. Jadi itu saja daripada kami. Terima kasih dan bye-bye lah. Okay. Terima kasih Encik Arif. Ya, selamat. Aduh, ada pakai spek ah. Okay. Thank you. Kami akan end live sekarang juga.